Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat kembali semula ke channel Abang. Jadi Abang doakan sesiapa yang menonton video Abang pada hari ini ataupun video Abang yang akan datang, video Abang yang lepas-lepas Abang doakan semoga dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki, dipermudahkan segala urusan dan diampunkan segala dosa-dosa kita oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi hari ini adalah antara cerita yang abang ambil masa yang betul-betul panjang untuk betul-betul abang nak sampai mood untuk ceritakan kisah ini iaitu kesah orang gaji bahagian yang kedua apa yang terjadi pada makcik kalsom sebenarnya sewaktu dia menjadi orang gaji dekat satu perumahan di Kuala Lumpur pada tahun 1950-an jadi sebelum abang lanjut kepada cerita abang minta maaf sangat-sangat nama makcik kalsom dan makcik tina tak dapat abang nak beritahu secara jelas Sebabnya Makcik Kasum dah pun meninggal dunia, ada Al almarhum lah sekarang. Dah lama dia, dia meninggal dunia. Jadi Makcik Tina minta abang rahsiakan nama mereka untuk menjaga aib keluarga yang sebenarnya ia adalah sebahagian daripada aib jugalah. Tapi abang tak bagi tahu lokasi, abang tak bagi tahu nama tempat, nama orang yang abang nak bagi tahu adalah jalan ceritanya moga-moga menjadi iktibar untuk kita semua. Jadi bagi siapa-siapa yang tak tahu atau dah terlupa cerita pasal orang gaji, nanti abang akan ulangkan sedikit tentang apa yang terjadi di awal-awal penceritaan. Okey, jom kita teruskan dengan cerita orang gaji bahagian kedua segam cerita ni. Cerita kali ini berlaku pada tahun 1950-an. Kita balik semula pada tahun 1950-an. Apa yang terjadi? Okey, sebelum tu abang nak cerita semula. Ingat tak, ujung kepada cerita adalah tuan rumah iaitu nenek kepada tuan rumah tu meninggal dunia dalam keadaan yang sangat tidak wajar. Waktu tu yang jadi orang gaji adalah Tina yang sekarang ni apa panggil makcik Tina. Dan waktu tu Makcik Tina berumur 18 tahun 1988. Dan sekarang ni Makcik Tina dah pun tua. Jadi Makcik Tina lain cerita dekat abang. Dan sewaktu majlis pengkebumian, tuan rumah iaitu nenek itu yang seram tu, Makcik Tina berjumpa dengan orang gaji yang paling lama duduk dengan keluarga ini namanya Makcik Kalsum. Jadi Makcik Kalsum ada cerita dekat Makcik Tina, dekat Tina ni waktu tu Tina muda tentang apa yang terjadi tapi dia cerita tak habis. Makcik Kalsum pesan pers kalau Tina nak tahu cerita tentang kisah keluarga ini daripada mula sampai habis mak cik boleh ceritakan. Waktu tu 1988 mak cik Kalsom umur 50 60 tahun. Jadi mak cik Kalsom kata kalau Tina nak tahu datang rumah mak cik Kalsom sekian-sekian alamat mak cik akan ceritakan. Dan mak cik harap satu je cerita ni kau sampaikanlah kepada orang lain moga-moga jadi iktibar. Bukan semua orang yang kita pandang baik, betul-betul baik. Kadang-kadang diorang ada sisi gelap yang kita tak tahu. Jadi itulah kesudahan kepada cerita orang gaji yang pertama. Kalau korang ingatlah, abang pun nanti abang letakkanlah dia punya link untuk video orang gaji yang pertama bagi penonton-penonton uh, ataupun ahli keluarga besar Josie Pelipolari yang tak tahu cerita orang gaji yang pertama. Jadi okey majlis perbekembuman tamat mak cik Tina dapat uh, imbuhan dapat gaji seperti yang dijanjikan kalau tak silap abang 200 2,500 gaji dia pada waktu tu dan dia pun balik ke kampung dan dia gunakan gaji tu untuk membantu keluarga dia kata ada juga yang dia buat-buat kuih meniaga-meniaga tapi kebanyakan daripada gajinya disimpan untuk kegunaan masa akan datang tapi hati dia ni gejolak hati dia ni memang tak dapat ditipu dia betul-betul nak tahu apa yang berlaku kepada keluarga ini dan cara terbaik dia nak tahu adalah dia perlu berjumpa dengan Makcik kalsum Itu adalah permulaan kepada cerita orang gaji bahagian yang kedua yang abang nak ceritakan hari ini. Jadi cerita dia agak mencengkam bagi abang agak mencengkam. Jadi ab, bila abang dapat cerita tu perasaan pertama yang abang yang abang rasa adalah hi hey, eh, ada lagi sebenarnya memuja benda-benda yang pelik ini sejak daripada zaman dulu orang orang kita dah buat orang-orang Nusantara dah buat terutama untuk kaya dan inilah permulaan ceritanya ok, jom kita teruskan jadi Makcik Tina pun berjumpa lah dengan Makcik Kasum pada satu hari dan Makcik Kasum jemputlah Makcik Tina makan-makan uh, dan uh, lepas habis makan-makan tengah hari Makcik Kasum duduk depan Makcik Tina dan ceritakan apa yang berlaku pada tahun 1952 sewaktu Makcik Kasum berumur 17 15 tahun. Jadi inilah permulaan ceritanya. Kita balik semula eh. Pada tahun 1950, Mak Cik Kalsom pada waktu tu berumur 17 tahun. Dia kata waktu tu dia memang kerja berpindah-pindah kerja dan kebanyakan kerja dia buat adalah membersih-bersihkan rumah orang kaya. Jadi dekat-dekat kawasan Kuala Lumpur pada waktu itu memang banyak rumah-rumah aristokrat iaitu orang-orang kaya Melayu atau orang-orang kaya berbangsa Cina dan berbangsa India dia ambil upah, basuh pinggan, basuh baju, kemas rumah dia macam tu lah dia ambil, dia ambil upah. Dan Makcik Kasum dalam cerita ni dia tak sekolah sejak daripada darjah 3 darjah 4 macam tu lah. Dia sekolah kejap je. Lepas tu dia banyak menghabiskan masa Uh, membantu keluarga okay. jadi, waktu dia bekerja daripada rumah ke rumah tu dia dengar satu berita ada satu rumah besar dekat kawasan tu yang nak cari orang gaji secara tetap tapi, dia bila dia dengar iklan tu makcik Kasum cakap, dia dengar iklan tu dia rasa macam iklan waktu pekerja-pekerja baru tu tu di interview ada sesuatu yang memang tak munasabah nanti abang cerita jadi bila dengan nak cari orang gaji gaji pula pada waktu tu 800 sebulan tahun 1952 memang besar kalau sekarang ni lebih kurang 2, 3, 4,000 jugalah abang rasa jadi <laughs> hilang nafas <laughs> jadi dia pun pergilah ke rumah besar yang orang kata nak cari orang gaji itu. Makcik Kalsum pun pergi masuk. Pada waktu tu petang, memang ada orang dalam rumah tu iaitu tuan rumah. Tuan rumah lelaki, kita dia panggil tuan umur lima puluhan. Tuan rumah perempuan dipanggil puan umur empat puluhan. Dan dia ada tiga orang anak yang yang boleh kata dah besar jugalah waktu tu. Jadi, Makcik Kalsom pun beritahu, waktu tu dia 18 tahun ni, kena ingat tu tu dia muda, remaja. Jadi Mak Cik Kasum bagi tahu yang dia nak kerja dekat rumah ni nak jadi orang gaji. Jadi tu puan dengan tuan ni tanyalah ada tak pengalaman. Jadi Mak Cik Kasum pun bentangkanlah dia ceritakanlah pengalaman dia terutama membersihkan rumah-rumah orang kaya. Orang kaya dia punya cara pembersihan dia lain waktu tu memang golongan-golongan aristokrat. Dia lebih-lebih kepada kehidupan Mak Saleh. Jadi caranya agak kebarat-baratan sikit. Jadi, Makcik Kalsum pun cerita daripada mula sampai habis, macam mana dia bersihkan rumah orang kaya, macam mana dia buat layanan kepada orang-orang kaya ni. Jadi, Tuan dengan Puan sangat berpuas hati sangat. Dan diorang kata, inilah antara orang yang kita cari sebab dia tahu macam menetata cara hidup orang-orang aristokrat yang lebih-lebih kepada kebaratan pada waktu tu. Tapi, Sampailah masanya tiba-tiba Makcik Kalsum ditanya dengan satu soalan yang langsung tak munasabah. Tapi Makcik Kalsum jawab dalam keadaan yang betul-betul ikhlas. Iaitu, Kalsum, awak tahu rukun Islam dengan rukun iman? Pelik kan soalan ni? Mula-mula abang dapat cerita pun berpelik. Jadi Makcik Kalsum jujur Cakap tak tahu tuan, tak tahu puan. Saya tak tahu hukum-hukum Islam sebabnya saya memang bersekolah sampai darjah dua jadi saya tidak ada pengetahuan tentang tu tak ada mak bapak saya pun tak sempat nak ajar saya hidup kami memang kais pagi makan pagi kais petang makan petang jadi soalan seterusnya kalsum solat jadi Makcik Kasum dia tak nak tipu. Mungkin dia kata ini adalah rumah yang sebaiknya untuk dia belajar agama. Tapi Makcik Kasum pun jawablah saya tak solat puan, tuan. Saya memang tak tahu solat, tak tahu hukum-hukum agama dan saya datang untuk bekerja. Senyum tuan dengan puan tu. Pelik. Memang pelik pada waktu tu. Dan selepas selang abang pendekkan cerita kau tidak panjang sangat. Selepas selang 2-3 hari akhirnya Melalui alamat yang diberikan Tuan dengan Puan ni datang sendiri rumah Makcik Kalsom Dan beritahu yang diorang nak ambil Makcik Kalsom sebagai orang gaji Waktu tu betapa gembiranya hati Makcik Kalsom Sebabnya bukan setakat gaji aja yang diberikan Sebanyak RM800 Tapi ada juga imbuhan-imbuhan tambahan Ha, tak pula diceritakan pada abang ha, Yang diceritakan pada abang adalah Duit lebih macam tu Tapi abang tukarlah bahasa Imbuhan tambahan ha, Macam cerita bahasa Melayu Apa tu karangan bahasa Melayu sikit Jadi gembira lah hati Makcik Kalsom Memang nak diberi gaji 800 Ada imbuhan tambahan Tapi dengan dua syarat Iaitu Makcik Kalsom perlu tinggal dekat rumah tu Secara tetap Maksudnya tak boleh pergi mana-mana tapi setiap satu hari dalam seminggu, Makcik Kalsum perlu balik kampung. Sebabnya dengan alasan keluarga tu nak buat jamuan dan jamuan tu dihadiri dengan orang-orang tertentu dan mak cik tak perlulah bekerja pada waktu tu boleh balik kampung sebagai cuti 2 hari. Jadi bila dengan macam tu mak cik Kassum pun gembiralah, setujulah sangat-sangat. Hari tu juga jam-jam tu juga dia mula kerja pergi ikut tuan dengan puan tu kerja dekat rumah tu. Rumah tu memang besar dia punya peralatan, perabot semua bagus-bagus memang standard-standard tahun 1952 lah. Cumanya keluarga ni ada benda pelik mengikut cerita Makcik Kasum, dia orang ni tak solat. Tapi dia orang ni kaya raya. Kayanya bukan Bukan calang-calang pada waktu tu. Tapi mengikut ceritanya, tak pula dia beritahu dua-dua ni berpangkat Datuk, Datuk Seri atau Tan Seri atau Tun ke apa benda tak ada. Cuma minta dipanggil Tuan dengan Puan saja pada waktu tu. Perniagaan apa yang diorang buat pun Makcik Kalsum tak tahu. Yang tahu dia kemas rumah sebab Tuan dengan Puan memang sayang diorang sangat-sangat dengan sayang dia sangat-sangat. Ha. Jadi dekat rumah tu selain daripada orang gaji ada tukang kebun, ada juga driver, lepas tu ada juga orang gaji tapi datang sekejap-sekejap untuk membantu-bantu orang gaji harian lah macam tu jadi makcik kasum pun kerjalah dengan rajin tak ada masalah lah apa-apa Okey. jadi setiap minggu makcik kasum diberi cuti sebanyak 2 hari dan dia perlu balik ke kampung tak boleh duduk dekat rumah tu minggu pertama makcik kasum ikut minggu kedua ketiga bulan pertama bulan kedua makcik kasum ikut tapi dalam satu minggu pada satu hari makcik kasum sum but ah uh, salah mana cakap batal tak ikut apa yang disuruh macam ni ceritanya Waktu tu Makcik Kasum dah siap-siap pada pagi tu nak balik kampung. Jadi dia pun, kampung dia pun tak jauh sangat lah daripada, daripada rumah besar tu. Dia bawa lah beg naik bas, pergilah balik ke rumah kampung. Sampai dekat rumah kampung, mak bapak dia tak ada, rumah pula berkunci, rumah kampung berkunci tu taklah kunci sangat dia. Rumah pula tak ada orang, jadi Makcik Kasum ni rasa macam Sedap dengan tak sedap je lah nak duduk rumah tu Jadi dia ambil keputusan Patah balik ke rumah tuan Tapi pada waktu tu dah petang Sampai kat rumah tuan tu dah petang Lebih kurang pukul 4 Jadi dia pun ada kunci rumah Dia terus masuk dalam rumah Tapi pada waktu tu dia pelik Waktu dia tinggalkan rumah tu Rumah tu rasa macam wangi je Bau, -bau MBPO je MBPO zaman tu lah kan Tapi kenapa dia masuk rumah pada waktu tu Tiba-tiba bau kemenyan kemenyan tu bau tak terlalu tebal, tak terlalu nipis tapi bau. Tapi Makcik Kasum pun malas nak nak fikir-fikir mungkin pada pada zaman dulu orang buat kemenyan ni sebagai pewangi rumah, ada sesetengah rumah orang kan. Jadi dia pun masuklah ke dalam bilik dia bawa beg tutup kunci. Waktu tu tuan dengan puan tak ada kat rumah. Okey, semuanya berjalan lancar. Tiba-tiba lebih kurang pukul 9 malam, Makcik Kalsom dengar ada kereta masuk ke kawasan perkarangan rumah Jadi Makcik Kalsom pun nak keluar daripada bilik Waktu tu dengan kata lain dia tak buka lampu Waktu tu dia cuma keluar daripada bilik Bila dia keluar daripada bilik Dia nak pergi ke, bilik, ke pintu depan Konon-konon nak menyambut tuan dengan puan tapi langkah dia terhenti tiba sebab dia dengar ada orang baca mentera sekuat. Bukanlah sekuat-kuatnya. Dia baca mentera agak kuat depan pintu. Tegama Cik Kasum pada waktu tu dia berlari masuk bilik dia secara senyap-senyap dan dia menyorok tengok apa yang berlaku. Jadi dalam dia menyorok tu dia jengah-jengah pintu dibuka Tuan dengan puan masuk diiringi dengan beberapa orang yang berpakaian seperti guru silat masuk ke dalam rumah dan membawa sebujur mayat kain putih yang dibalut pada sekujur tubuh pada waktu tu makcik kalsum dalam pikiran dia jangan-jangan keluarga ni terlibat dengan pembunuhan apa, dia teruskan menonton jadi apa yang makcik Kasum nampak, orang-orang yang berpakaian seperti uh, ahli silat tadi tu membawa sekujur mayat letakkan dekat ruang tamu dan dikelilingi oleh beberapa orang termasuk tuan dengan puan pada waktu ni rumah dah diterangkan tapi tidaklah terlalu terang setakat boleh nampak Kebanyakan daripada lampu di rumah tu berwarna kuning-kuning bukan warna putih. Jadi nampaklah Makcik Kasum sekujur mayat terbentang dekat tengah ruang tamu rumah. Pada waktu tu Makcik Kasum rasa macam langkah dia menjadi orang gaji rumah tu memang betul-betul satu langkah yang salah. Silap-silap hari bulan dia pula yang kena bunuh. Tapi Makcik Kasum teruskan apa yang berlaku. Tonton apa yang berlaku. Jadi, selepas beberapa minit dan selepas mentera itu habis dibaca, Makcik Kalsum nampak beberapa orang yang berpakaian seperti orang silat tadi buka ikatan kain kafan pada mayat tersebut dan terburailah sekujur batang pisang. Mujur batang pisang, bukannya mayat. Tapi yang peliknya Dekat batang pisang tu diletakkan beberapa uh, Kertas Macam agak pelik jugalah Batang pisang tu tidaklah licin macam tu saja Tapi batang pisang tu diletakkan beberapa Kertas-kertas uh, Dan di kawasan muka batang pisang Diletakkan gambar Tuan Bukan lah Gambar seseorang Jadi selepas tu Apa yang makcik Kasum nampak seekor ayam yang masih hidup disembelih di atas batang pisang tadi dan darahnya diserak-serakkan ke seluruh batang pisang tapi darah ayam banyak mana sikit aja kain putih pun terkena jugalah dengan darah ayam tapi tak banyak sangat selepas darah ayam tu diserak-serakkan di seluruh batang pisang kain kapan pun diikat semula menutupi batang pisang tu. Dan batang pisang tu dibawa keluar rumah. Sempat juga makcik kasur mengintai ke mana mereka bawa batang pisang. Dan diorang pun semua keluar daripada rumah menuju ke halaman rumah. Dan dekat halaman rumah tu ada beberapa orang dah bersedia dengan cangkul dengan lubang yang telah digali. Lalu orang-orang yang berpakaian silat tadi masukkan batang pisang yang diikat seperti gula-gula masuk ke dalam tanah benda ni disaksikan oleh tuan dengan puan dan selepas tu kita stop sekejap sepandai-pandai tupai melompat akhirnya jatuh ke tanah juga ada ah, ha, macam apa tu karangan bahasa Melayu dah abang pun cerita ni apa yang dibuat oleh Mak Cik Kasum kantoi akhirnya Mak Cik Kasum dapat kedatangan Makcik Kasum dapat dihidu oleh tuan dengan puan. Rupanya tuan dengan puan daripada awal memang tahu Makcik Kasum ada dalam rumah dan tuan dengan puan tahu daripada awal Makcik Kasum tengok upacara-upacara yang mereka buat. Jadi Makcik Kasum pun tanya sebenarnya apa upacara tu? Apa maksud upacara batang pisang ditanam depan rumah? tapi puan bagi tahu sebenarnya mereka ni adalah keluarga kaya yang dah kaya sejak turun temurun turun temurun belah mana pun Abang tak tahu dia tak ceritakan cuma dia berkata disebabkan mereka ni terlalulah kaya raya jadi ramai orang yang dengki mendengki selalulah rumah ni dihantar dengan um, saka, uh, bukan saka pelesit ke benda-benda ilmu hitam ke jadi itulah amalan yang diorang buat untuk memagar rumah mengikut tuan dengan puan cerita pada makcik kasum apa yang mereka buat adalah pagar rumah supakai, supaya mereka semua tinggal dalam keadaan yang aman damai dan makcik kalsum yang tak tahu tentang agama, tak tahu tentang ilmu hitam, agama tidak, ilmu hitam pun tidak, telanlah bulat-bulat apa yang tuan dengan puan dia cakap. Jadi benda tu berlaku banyak kali. Jadi disebabkan makcik kalsum dah selalu sangat tengok, jadi tuan dengan puan memberi kebebasan. Kalau makcik kalsum nak balik kampung, ya balik. Tapi kalau makcik kalsum nak duduk situ, tengok upacara tu, ya silakan memang tak ada halangan dan benda tu berterusan sampailah tuan meninggal dunia. Tuan meninggal dunia dalam keadaan yang sangat tak wajar tapi tak pula diceritakan pada abang macam mana keadaan tuan meninggal. Tapi disebabkan tuan meninggal ni berlaku sedikit konflik. Pada satu hari guru silat macam guru silat lah tapi orang berpakaian hitam bertanjak macam tu yang selalu buat upacara dekat rumah tuan dengan puan datang ke rumah tu dan marah-marah pada puan tapi mengikut perbualan mereka fahamlah makcik kasum yang mana puan tak nak lagi buat amalan ini sebab dia tengok suami dia dalam mati dalam keadaan tak wajar tapi keputusan puan mendapat tentangan yang maha hebat daripada guru silat itu. Ah, bukanlah guru silat, guru ilmu hitam lah eh. Nanti macam jatuh fitnah pada guru silat pula. Okey, guru ilmu hitam tu. Dan guru ilmu hitam tu bagi amaran. Kalau puan tak teruskan amalan ini, keluarga ini akan jatuh miskin dan diorang semua akan kena ketulahan tulah yang paling teruk sekali. Tapi disebabkan takut untuk jatuh miskin dan takut untuk ketulahan, akhirnya puan teruskan juga amalan me me menanam batang pisang. Sebenarnya batang pisang tu bukan batang pisang yang berlainan, tapi batang pisang yang sama. Kalau batang pisang tu dah buruk diganti dengan batang pisang yang baru. Okey, lupa abang nak cerita ke di celah-celah cerita tu abang lupa nak masuk. Waktu kita ulang balik eh. Waktu puan tak nak buat upacara ni dan keluarga diorang dah mula mengalami ketulahan-ketulahan pelik dan dah mengalami benda-benda yang pelik. Sejak kematian tuan rumah tu dah semakin suram yang paling tak seronok sekali selalu terjadi putus bekalan elektrik. Dan waktu putus bekalan elektrik akan ada satu peristiwa yang memang makcik kalsum ingat dan benci iaitu gula-gula akan terbang melintasi rumah mereka. Berputar sepanjang malam sampai elektrik disambungkan semula. Itu peristiwa pertama. Peristiwa kedua banyak kali terjadi dalam rumah. Sama ada kain, langsir ataupun perabot tiba-tiba terbakar. Itu kejadian kedua. Kejadian, kejadian yang ketiga yang menyebabkan Makcik Kasum penat iaitu setiap pagi rumah tu akan bersepah sebersepahnya menyebabkan setiap pagi bila bangun tidur mak cik Kasum terpaksa buat pembersihan rumah betulkan almari betulkan sofa yang tunggang langgang mak cik Kasum tak tahulah macam mana mana datangnya pernah juga mak cik Kasum intip-intip waktu malam kalau-kalau puan tu mengamuk ke anak puan mengamuk ke menterbalikkan semua almari menterbalikkan semua sofa tak semua sofa dengan almari dalam keadaan yang elok pinggan-pinggan semua elok dan bila makcik kasum tidur bangun tidur jadi balik kemas banyak kali pun jadi balik lepas tu pantang blackout gula-gula dok melintas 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 korang bayanglah kalau tiba-tiba korang tengah duduk tepi ting seram pula bang dekat tingkap tiba-tiba ada yang uh, uh diintas kan nak? jadi apa perasaan korang tertegang terganggu jadi makcik kasum fikir dia nak berhenti dia tak berhenti daripada kerja ni dia dah penat dia kata. Jadi dia beritahu pada puan dan puan minta tolong pada mak cik Kasum. Susah nak cari orang gaji yang setia macam dia. Dia minta mak cik Kasum tunggu jaga rumah ni. Tapi akhirnya disebabkan terlalu teruk diganggu mak cik salah. Puan panggil tok guru ilmu hitam tadi datang ke rumah dan tok guru duduk dekat rumah tu waktu tu lah berlaku pertengkaran yang puan minta Tok Guru tarik semula amalan kurafat ni simpan balik dia dia punya perjanjian ni tapi Tok Guru cakap tak boleh puan kena teruskan kalau tak teruskan inilah jadinya ini baru sikit kata Tok Guru tu ini akan jadi lagi banyak tak tahulah dia kata memang dia kata teruk sangat keadaan pada waktu tu hidup makcik kasum puan dan anak dia memang huru-hara -hu terganggu sangat-sangat dan dia kata ada keadaan yang paling teruk kadang-kadang boleh dengar suara tuan ada dalam rumah suara tuan berdehem suara tuan bercakap suara tuan waktu dia baca sajak tuan suka baca sajak dan tiba-tiba dengar orang baca sajak tengah malam dekat ruang tamu. Gelap. Kalau korang macam mana jadi orang gaji? Hei, memang huru jadinya. Jadi selepas Tok Guru Silat, Tok Guru Silat baliklah, Tok Guru Ilmu Hitam tadi duduk dekat rumah tu dan Tok Guru buat pemulihan dan sejak daripada tu, Puan teruskan amalan menanam batang pisang di kawasan rumah dan sejak daripada tu tidak ada lagi gangguan-gangguan pelik yang dialami oleh keluarga ni dan keluarga ini terus menerus kaya sehinggalah mak cik Kasum tua berumur lebih kurang 30 uh, 40-an waktu tu mak cik Kasum kata dia puncanya dia berhenti eh mak cik Kasum belajar solat belajar solat dengan kawan-kawan uh, orang gaji orang gaji yang lain dan sejak daripada tu kekayaan keluarga tu terganggu. Lepas tu kesihatan puan pun terganggu. Dan bila diselidik ia berpunca daripada makcik Kalsom yang dah solat. Jadi makcik Kalsom diberi dua pilihan sama ada nak solat atau nak berhenti. Tapi sempat juga puan letak gaji, tambah gaji daripada 800 ke mungkin... Hmm, 4000. Ah ha, mungkinlah kan. 4000. Tapi Makcik Kasum pilih untuk berhenti sebab dia kata dia dah tua pada waktu dia dah 40-an. Dah 30 lebih. Nak masuk ke 40-an dia kata dia dah, dia dah dia dah berkeluarga waktu tu dan dia perlu fokus kepada keluarga dia dan dia tak perlu ibadah dia kata. Jadi dia berhenti menjadi orang gaji. Dan dengar-dengarnya sejak daripada tu Makcik Kasum sejak Makcik Kasum berhenti keluarga tu berganti-ganti orang gaji sampailah puan berumur 90 tahun dan lebih kurangnya 90 tahun dan diganti oleh Tina Tini Makcik Tini ke Makcik Tina sebagai orang gaji sehingga puan meninggal jadi macam mana keadaan tuan meninggal tak pula diceritakan pada abang cumanya amalan kurafat ni terbetul-betul menjadi untuk diorang kaya raya pesan abang Jangan amalkan apa-apa benda untuk jadi kaya. Memang itu sesuatu yang sangat dimarah, dilaknat oleh Allah. Kalau dekat Indonesia abang dengar, bukanlah abang dengar, abang tengok movie, diorang akan memuja nyi Blorong, Ratu Ular untuk jadi kaya. Dan kalau kat sini puja Uh, batang pisang eh. <laughs> jadi itu adalah penamat kepada cerita orang gaji apa yang diceritakan oleh makcik kasung kepada makcik tina dan makcik tina cerita pada abang walaupun ceritanya ada sedikit-sedikit abang ubah untuk menjaga sensitiviti keluarga tapi boleh kata 95% cerita ni abang ambil daripada makcik Tina dan makcik Tina cerita dekat abang bulat-bulat ah, lebih kurang. Tahun tu pun lebih kurang sebab makcik Tina pun macam antara lupa dengan ingat dengan lupa dengan tak. Cuma dia kata pesan dia jadikan iktibar cerita kali ini. Terima kasih dah menonton video abang daripada mula sampai habis. Abang ucapkan terima kasih sangat-sangat. Terima kasih juga dah yang membeli baju yang abang reka sendiri nak dijadikan cerita. Dan terima kasih juga dah membeli abang punya sambal lara. Maaflah kalau kurang baik, kurang pedas, kurang manis. Ada yang kata kurang manis bang. Jadi abang buat sambal tu memang betul-betul sambal. Nak betul-betul rasa pedas. Baju nak dijadikan cerita belum lagi abang keluarkan untuk versi kanak-kanak sebab versi kanak-kanak selalunya lebih mahal daripada versi orang dewasa perasa tak abang cerita kali ni lebih merangkak macam slow macam abang ceritakan kisah seram masa mula-mula abang buat cerita selam dulu kan lebih kurang kan terima kasih sangat-sangat hingga berjumpa lagi dalam posting abang yang akan datang Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh